Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, kita kembali semula. Okey, hari ini kami akan membicarakan tentang forum yang bertajuk COVID-19 memberi kesan kepada ekonomi bandar. Betul atau tidak? Okey, jadi kita akan bincangkan sama-sama. Okey, saya Nur Azad Atika sebagai moderator pada hari ini. Jadi, kita terus fokus kepada tajuk kita. Iaitu saya akan terangkan sebersikit apa itu COVID-19. Okey, COVID-19 ialah merupakan sejenis virus yang mampu menyebabkan jangkitan kepada saluran pernafasan. Okey, mungkin pesakit itu asalnya hanyalah sesemua biasa, tapi sekiranya tidak dirawat, dia boleh menyebabkan radang paru-paru yang teruk ataupun pneumonia. Jadi sebelum ini ada juga virus yang hampir sama dengan COVID-19, iaitu severe acute respiratory syndrome, coronavirus SARS dan Middle East respiratory problem. Okey, ataupun MERCOV. Okey, di sini kita lihat COVID-19 ini sangat memberi kesan kepada ekonomi negara. Kita tengok pelbagai masalah yang timbul. Jadi kita sudah sedia maklum. Sebelum ini, sebelum adanya PKP ini, sebelum adanya COVID-19 ini, ekonomi negara Malaysia sangatlah baik. Aktiviti harian manusia berlaku dengan sangat baik. Jadi, bagi pandangan pertama dan pandangan kedua, apa pandangan saudari tentang ekonomi negara di Malaysia sebelum PKP ataupun COVID-19? Okey, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya di sini akan menjawab persoalan moderator mengenai keadaan ekonomi sebelum terjadinya COVID-19. Pertama, sebelum langkah penutupan separa di Malaysia, pecahnya coronavirus di China telah menimbulkan kejutan bekalan dan permintaan yang meluas di seluruh dunia. Pengeksport komoditi di seluruh dunia mendapat harga yang lebih rendah ketika permintaan China runtuh. Sementara pengeluar global menghadapi penurunan pengeluaran kerana kilang-kilang China ditutup. Di Malaysia, kesan kejutan China ini agak mengerikan kerana ekonomi Malaysia adalah antara ekonomi yang paling terdedah di rantau ini. Hal ini disebabkan terhadap permintaan dan penawaran daripada orang China. China adalah rakan dagang nombor satu Malaysia, iaitu merupakan sumber pelaburan asing yang besar dan sumber pelancongan yang teratas di luar daripada ASEAN. Namun begitu, Menteri Kewangan kita pada ketika itu iaitu Encik Lim Guan Eng mengatakan bahawa Malaysia telah mengatasi jangkaan pasaran apabila kadar pertumbuhan keluaran dalam negara kasar KDNK negara bagi suku kedua tahun 2019 naik ke 4.9% berbanding suku sebelumnya iaitu 4.5%. Pertumbuhan KDNK setinggi 4.9% ini mengatasi konsensus pasaran serendah 4.7% seperti yang dikumpulkan oleh Bloomberg. Pertumbuhan lebih pesat berbanding jangkaan menunjukkan daya tahan Malaysia yang masih lagi okey ketika persekitaran dunia kelihatan murah. Bagi bandar di Malaysia pula, iaitu di Kuala Lumpur seperti di bandar-bandar besar yang lain, ekonomi bergantung kepada sektor pelancongan, sektor perniagaan dan memainkan peranan penting dalam kehidupan ekonominya dengan menjadikan pendapatan, pekerjaan dan mengembangkan peluang perniagaan. Industri pelancongan memerlukan pelbagai perkhidmatan dan kemudahan yang menjadikan pekerjaan di semua sektor penduduk dan membantu memperbagaikan ekonomi bandar. Pada tahun 2019, keadaan dari aspek pendapatan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur adalah mencatatkan perolehan tertinggi sebanyak 3.2 bilion juta ringgit. Di samping itu, dua majlis bandar di Selangor iaitu Majlis Bandaraya Shah Alam dan Majlis Bandaraya Petaling Jaya mencatatkan pendapatan masing-masing sebanyak 442.2 juta ringgit Malaysia dan 385.1 juta ringgit Malaysia. Terima kasih kepada panel yang pertama. Seperti kita sedia maklum, keadaan sebelum
terjadinya wabak COVID-19 bagi negara Malaysia. Sudah diterangkan oleh panel yang pertama, justru saya akan menekankan keadaan ekonomi bagi negara luar negara, iaitu saya mengambil contoh negara Singapura. Kadar pertumbuhan dalam negara kasar KDNK bagi negara Singapura mengalami pertumbuhan yang menguncup sebanyak 3.4% dari tahun ke tahun. Penurunan ini menunjukkan penurunan yang amat ketara, dan kata Kementerian Perdagangan Singapura. Berdasarkan perbandingan tahun ke tahun, ia berkembang hanya 0.1%, menandakan kadar paling pelan sejak berlakunya krisis global, krisis kewangan global yang berlaku sejak 2009. Okey, selain berada di bawah anggaran bagi negara tersebut, negara tersebut bergantung kepada perdagangan asing. Okey, Singapura sering dilihat sebagai negara yang mempunyai ekonomi yang positif. Okey, seterusnya, Singapura mengalami perang perdagangan antara Amerika Syarikat dengan China. Okey, perang perdagangan antara AS dan China tersebut memberi kesan yang negatif terhadap pertumbuhan ekonomi negara Singapura. Hal ini dapat dilihat kerana negara Singapura mengalami bergantung sepenuhnya terhadap perdagangan asing. Dia menyukar keadaan tersebut menyukarkan lagi ekonomi negara Singapura untuk berkembang. Sementara itu, pakar ekonomi Singapura Cak Huak Bin pula berkata, Singapura dianggap sebuah lombong arang batu yang sangat menerima kesan yang sensitif terhadap perdagangan. Okey, saya menyimpulkan, membuat rumusan. Sebelum terjadinya wabak COVID-19, keadaan ekonomi Singapura tersebut mengalami krisis yang tidak ketara sangat, hanya sedikit, kerana terjadinya perang perdagangan antara Amerika Syarikat dengan China tersebut sebelum terjadinya wabak COVID-19. Tetapi selepas terjadinya wabak COVID-19, ia mengalami peningkatan penurunan yang ketara berbanding sebelum. Terima kasih kepada panel pertama dan kedua atas penerangan yang sangat jelas serta bukti-bukti tersebut yang berkaitan dengan ekonomi negara dalam pelbagai sektor, dan orang kata semuanya berlaku dengan baik. Jadi kita teruskan kepada yang soalan yang kedua bagi panel yang ketiga dan yang keempat, iaitu, okey, baiklah saudari, saya nak bertanyakan. Sudah kita sedia maklum juga di mana waktu PKP ini semua pekerja terpaksa ditangguhkan, semua sektor terpaksa diberhentikan atas faktor keselamatan, atas faktor orang kata penjagaan yang hati-hati oleh Malaysia sendiri, perintah kawalan pergerakan bersyarat dan sebagainya, menyebabkan rakyat tiada pekerjaan, berlakunya kemelesetan ekonomi. Pada pada 29 Mac, dalam akhbar berita harian online, dia menyatakan bahawa ekonomi negara Malaysia berpotensi alami kemelesetan teknikal separuh tahun pertama ini. Jadi apa pandangan saudari tentang isu ini, dan bagaimana kita nak tahu dengan lebih mendalam ekonomi Malaysia pada waktu PKP? Dipersilakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Wuzari Nabiti Haris. Saya akan menjawab soalan mengenai keadaan ekonomi semasa PKP. Keadaan yang dapat kita lihat pada masa kini agak membimbangkan, yang mana COVID-19 ataupun coronavirus ini sedikit sebanyak telah menjejaskan aktiviti ekonomi, terutamanya
di kawasan bandar. Di Malaysia, apabila COVID-19 mula merebak secara meluas, maka satu kaedah telah dijalankan oleh kerajaan iaitu PKP ataupun lebih dikenali dengan Perintah Kawalan Pergerakan. Dengan keadaan semasa, banyak pakar ekonomi yang menjangkakan bahawa ekonomi sekarang mungkin tidak akan mencatatkan pemulihan dalam masa yang terdekat. COVID-19 telah menjejaskan kestabilan ekonomi negara melalui beberapa saluran utama, yang mana paling ketara ialah sektor ekonomi dalaman kerana ia yang terkesan dengan rantaian berkenaan global. Antara sektor yang terkesan sekali ialah sektor pelancongan dan juga sektor-sektor berkaitan akibat sekatan kemasukan pelancong asing dan kawalan pergerakan penduduk. Akibat daripada sekatan kemasukan pelancong dan pergerakan penduduk yang dijalankan, terdapat banyak kawasan pelancongan dan kawasan umum ditutup. Hal ini sedemikian kerana COVID-19 ini diumumkan sebagai penyakit pandemik oleh pihak WHO. Seperti yang kita ketahui, pandemik merupakan satu terma yang digunakan oleh WHO, yang mana bermaksud penyakit ini merebak secara global. Oleh itu, pengumpulan orang ramai dalam satu tempat dianggap berisiko kerana virus ini boleh menjangkiti individu tanpa disedari, yakni simptom virus ini ada kalanya lambat dikesan. Sebabkan virus ini masih baru, maka vaksin bagi virus ini masih belum dijumpai. Tambahan pula, ia juga boleh membawa maut. Oleh itu, bagi mengurangkan risiko penularan virus ini, segala aktiviti perhimpunan terpaksa dibatalkan dan ditutup buat sementara waktu bagi tujuan keselamatan dan kesihatan. Malah, PKP ini juga mewajibkan pelajar dan juga orang yang berkerjaya untuk bekerja dan belajar dari rumah, kecuali untuk pekerja yang terlibat dalam sektor-sektor yang penting seperti dalam sektor perubatan dan keselamatan. Selain daripada sektor pelancongan, terdapat juga sektor hiliran lain yang terkesan akibat daripada Perintah Kawalan Pergerakan ini. Isu ini akan disambung oleh panel yang seterusnya, iaitu Umi Kalsi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Di sini saya ingin menambah berikutan soalan moderator tadi berkaitan keadaan ekonomi semasa berlangsungnya PKP susulan daripada COVID-19 ini. Dapat dilihat terdapat dua sektor perkhidmatan yang sangat-sangat terkesan berikutan dengan sekatan perjalanan dan juga penutupan sempadan yang berlangsung untuk membendung penularan COVID-19 ini. Yang pertama sekali adalah syarikat penerbangan, yang mana syarikat-syarikat penerbangan mengambil langkah drastik dengan menghadkan dan juga memberhentikan seketika operasi penerbangan, khususnya penerbangan ke luar negara. Syarikat-syarikat seperti Mas Airlines dan juga Air Asia Airlines lihat sangat-sangat terkesan. Yang pertama sekali adalah syarikat Mas Airlines yang dilihat mengambil langkah dengan mengurangkan penerbangan ke seluruh rangkaian berikutan dengan Perintah Kawalan Pergerakan. Selain itu, mereka juga mengambil langkah dengan beroperasi dengan kekerapan seminggu sekali sahaja terhadap penerbangan dari Kuala Lumpur ke Sabah dan juga Sarawak semasa PKP ini berlangsung. Selain itu, syarikat Air Asia juga mengambil langkah dengan menggantung sementara penerbangan antarabangsa bermula daripada 28 Mac hingga 21 April pada tahun ini. Krisis lain yang berlaku semasa COVID-19 ini terhadap syarikat penerbangan dapat dilihat apabila Air Asia mengambil langkah dengan memberhentikan 111 kru, 172 juruterbang dan juga 50 jurutera berikutan usaha pengecilan operasi yang dilakukan susulan daripada situasi sukar akibat COVID-19 ini.
Afin Huang Capital menjangkakan kerugian yang bakal dihadapi oleh syarikat Air Asia pada tahun ini berada dalam anggaran 1.1 bilion ringgit. Selain itu, sektor kedua yang lihat sangat terkesan akibat sekatan perjalanan dan juga penutupan sempadan semasa membendung penularan COVID-19 ini adalah syarikat perhotelan, yang mana Persatuan Hotel Malaysia menganggarkan sebanyak 170,000 tempahan hotel telah dibatalkan susulan COVID-19 ini. Sebanyak 70 juta ringgit dijangkakan kerugian yang bakal dihadapi oleh sektor perhotelan pada tahun ini dan akan meningkat kepada angka 130 juta ringgit sekiranya keadaan ini masih berlanjutan sehingga hujung tahun ini. Sebanyak 20% daripada 1,200 buah hotel yang telah berdaftar di bawah Persatuan Hotel Malaysia mengambil langkah untuk menutup sementara atau sehingga hujung tahun ini operasi perhotelan mereka untuk mengelakkan kerugian yang besar akibat ketiadaan pelanggan kerana COVID-19 ini. Dianggarkan sebanyak 6,000 kaki tangan dalam industri perhotelan mengalami keadaan sukar akibat diberhentikan atau diberi cuti tanpa gaji berikutan COVID-19 ini. Dijangka sektor perhotelan ini mengambil masa 8 hingga 10 bulan untuk keadaan kembali pulih seperti biasa. Baiklah, terima kasih kepada panel ketiga dan keempat kita atas penerangan yang begitu jelas, dan kita dapat lihatlah bahawa apabila COVID-19 ini mampu memberi kesan yang mendalam dalam ekonomi Malaysia sendiri, bukan saja ekonomi di Malaysia malah rakyat. Okey. Seterusnya kita lihat kepada soalan yang ketiga dan kita tujukan kepada panel kita yang keempat dan yang panel yang kelima dan yang keenam, maafkan saya. Jadi bila kita lihat macam tadi kan, ekonomi, kemelesetan ekonomi. Okey. Perintah Berkawalan Pergerakan. Jadi semestinya lah ada sesetengah pekerjaan yang terpaksa membuang pekerja. Terpaksa membuang pekerja untuk membayar sewa pembangunan, sewa syarikat, sewa dan orang kata sewa kilang-kilang dan sebagainya. Hal ini mampu menyebabkan kesan-kesan kepada rakyat. Bukan sahaja kesan kepada rakyat, malah dari segi kekeluargaan, mana nak dapatkan duit, di mana orang kata kesan-kesan bukan sahaja ekonomi tapi memberi kesan kepada orang lain juga, memberi kesan kepada sektor lain juga. Jadi soalan kepada saudari, apakah kesan kepada rakyat sekiranya ekonomi negara terjejas? Itu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kepada pengusi atas soalan yang diujarkan. Baiklah, saya akan mengupas sebab sedikit mengenai kesan wabak COVID-19 ini kepada rakyat dan institusi kekeluargaan. Kita sedia maklum bahawa wabak COVID-19 ini bukan hanya memberi kesan kepada negara kita Malaysia, bahkan ia memberi kesan kepada seluruh dunia. Wabak COVID-19 ini bukan hanya memberi kesan kepada pesakitnya, malah ia memberi kesan kepada pelbagai permasalahan seperti kemerosotan ekonomi. Rentetan daripada berlakunya kemerosotan ekonomi ini ianya sekaligus memberi kesan kepada kehidupan rakyat. Saya sendiri dapat lihat, semenjak berlakunya Perintah Kawalan Pergerakan iaitu PKP, pelbagai ekonomi telah terjejas teruk. Antaranya ialah seperti, ada terdapat syarikat yang meminta pekerjanya bekerja dari rumah.
Lebih teruk lagi apabila terdapat kilang ataupun syarikat yang memberhentikan pekerja. Penutupan operasi ataupun pemberhentian pekerja ini akan meningkatkan kadar pengangguran di negara Malaysia. Apabila aktiviti ekonomi terjejas dan terhad dilakukan untuk beberapa sektor ekonomi sahaja, ianya akan menjejaskan pendapatan penduduk. Pendapatan industri kecil dan sederhana, penjaja dan pemilik usahawan juga akan menanggung kerugian. Lebih-lebih lagi kepada rakyat yang mempunyai pekerjaan yang berstatus pendapatan harian. Rentetan daripada terjejasnya sumber pendapatan, jumlah hutang isi rumah semakin meningkat, sebaliknya jumlah simpanan akan semakin rendah. Harga barang di pasaran akan semakin meningkat disebabkan oleh permintaan yang semakin meningkat daripada kebersihannya. Kuasa beli rakyat akan terjejas. Bebanan yang lebih akan dirasai oleh individu yang mempunyai keluarga yang perlu disara. Saja daripada saya mengenai kesan COVID-19 ini kepada rakyat dan institusi kekeluargaan. Panel 6 akan memberi tambahan ataupun hujah yang lebih lanjut. Assalamualaikum kepada semua sahabat ahli panel sekalian. Terima kasih atas penerangan panel 5 tersebut. Saya bersetuju dengan hujah panel 5 sebentar tadi. Baiklah, saya ingin menambah sedikit sebanyak maklumat bagi mengukuhkan lagi hujah panel 5. Seperti yang panel 5 nyatakan tadi, terdapat pelbagai sektor ekonomi tidak dapat dijalankan menyebabkan banyak syarikat terpaksa ditutup. Keadaan ini bukan hanya menyumbang kepada pekerja diberhentikan kerja, tetapi juga terdapat keadaan lain yang dialami pekerja seperti memaksa pekerja cuti tanpa gaji dan menghadapi pemotongan gaji pekerja. Keadaan tersebut berlaku akibat daripada majikan terhimpit dan tersepit. Mereka tidak mempunyai pilihan kecuali menutup syarikat sebagai jalan terakhir supaya mereka juga tidak dapat terus menanggung kerugian. Majikan-majikan ini terpaksa menanggung kerugian akibat daripada kekurangan pelanggan sejak pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP akibat kesan daripada penularan COVID-19. Impak daripada kekurangan pelanggan tersebut telah menyebabkan majikan menghadapi kesukaran dalam membayar gaji pekerja. Kesan daripada isu tersebut juga telah menyebabkan kadar pengangguran di suatu negara akan meningkat. Berdasarkan laporan daripada Jabatan Perangkaan yang dinyatakan oleh Ketua Perangkaan Malaysia, iaitu Datuk Seri Dr. Muhammad Uzir Mahidin, kadar pengangguran di Malaysia pada tahun 2020 dijangka mencecah sehingga 5.5%. Kesan daripada PKP akibat penularan COVID-19. Unjuran itu akan menjadi kadar tertinggi yang pernah dicatatkan oleh negara sejak tahun 1989 yang menyaksikan kadar pengangguran adalah sebanyak 5.7%. Kadar pengangguran tertinggi yang pernah direkodkan Malaysia ialah pada tahun 1986 iaitu 7.4%. Berdasarkan laporan tersebut, secara tidak langsung kita dapat lihat bagaimana isu penularan COVID-19 ini memberikan kesan kepada peningkatan pengangguran di Malaysia. Rentetan daripada wabak ini, kesan akibat pandemik COVID-19 kepada negara bukanlah sedikit, malah hampir melumpuhkan ekonomi dunia. Ia turut banyak menjejaskan proses import dan ekspor barang dari dalam dan luar negara. Hasil daripada langkah penutupan dan sekatan pintu masuk oleh negara-negara yang terkesan akibat penularan wabak tersebut akan menyebabkan 3 sektor utama terjejas, sekaligus menyebabkan ekonomi dunia merundum. 3 sektor berkenaan yang mempengaruhi pertumbuhan ekonomi dunia adalah sektor perkhidmatan, logistik dan perkilangan. Tidak dinafikan keadaan sebegini sangat berkait rapat dalam memberikan kesan kepada institusi kekeluargaan. Tambahan lagi, keluarga memang sepenuhnya bergantung kepada pendapatan hasil daripada pekerjaan tersebut. Itu saja dari saya. Sekian dan terima kasih. Baiklah, terima kasih kepada panel kita yang kelima dan yang keenam atas soalan tadi. Wow, kita melihat bukan sahaja kepada rakyat, malah kepada pelajar, kepada pekerja-pekerja, kepada sektor-sektor pekerjaan, sektor orang kata persekolahan juga mengalami masalah ini. Jadi seterusnya kita nak tahu juga apa inisiatif kerajaan tentang COVID-19 ini. Apa bantuan kerajaan yang mampu salurkan kepada rakyat. So jadinya kita teruskan kepada panel kita yang ketujuh dan yang kelapan untuk membincangkan tentang tajuk ini.
Terima kasih kepada pihak moderator. Menjawab kepada soalan moderator tadi, baik seperti yang kita tahu sekarang, masyarakat di seluruh dunia berdepan dengan cabaran yang ditimbulkan oleh ancaman COVID-19. Pihak kerajaan juga turut berada di barisan hadapan dalam pertarungan yang kita alami sekarang. Ketegasan pihak kerajaan dalam bertindak balas terhadap keadaan darurat ini bukan sahaja menentukan corak kepimpinan mereka, tetapi juga secara langsung mempengaruhi kesihatan dan kesejahteraan rakyat. Langkah di mana pihak kerajaan bertindak balas terhadap COVID-19 ini akan mempengaruhi kepercayaan rakyat dan kesejahteraan rakyat selama bertahun-tahun yang akan datang, terutama di peringkat tempatan itu sendirilah. Pihak kerajaan juga, jadi inisiatif yang secara umumnya kita dapat tengok, pihak kerajaan bertanggungjawab untuk menyebarkan sokongan secara menyeluruh dan telus dalam kalangan peniaga kecil dan rakyat, serta harus bekerjasama dengan pihak kerajaan negeri, sektor swasta dan bahkan organisasi antarabangsa untuk menerima, mengesan dan mengedarkan peralatan perubatan maupun bekalan lain. Jadi kita tengok sekarang pelbagai negara ataupun bandar, terutamanya pihak perbandaran ataupun pihak kerajaan di beberapa buah negara ataupun bandar ini memainkan peranan masing-masing ketika COVID-19 ini melanda. Jadi saya akan huraikan secara global lah, contoh bandar beserta contoh bantuan yang disediakan oleh pihak kerajaan. Baik, kita tengok pertama contoh di Mexico City, Mexico. Apa yang berlaku di Mexico City ini, di mana kerajaan pusat bandaraya Mexico dan 13 dari 16 bandar yang ada di Mexico City ini bekerjasama untuk melaksanakan satu inisiatif yang dipanggil Mall Comuna, iaitu pasar komuniti makanan dan bekalan, yang baru untuk menyokong keluarga dan perusahaan mikro semasa pandemik COVID-19 ini. Jadi keluarga yang sememangnya telah terdaftar dalam dalam program pembekalan susu khas, di mana Mexico City ada program pembekalan susu khas daripada kerajaan, telah diberikan voucher khas untuk menebus makanan di perniagaan kecil seperti kedai runcit, kedai roti dan pasar tempatan. Baik, contoh seterusnya kita tengok di Murat Fasa Turki, di mana Murat Fasa Municipalities Robotic Coding and Technology Training Center, sebahagian daripada Pusat Masyarakat dan Inovasi Masyarakat Awam, mula menggunakan pencetak 3D untuk menghasilkan dan mengedarkan pelindung muka face shield untuk pekerja penting di bandar, terutama mereka yang bekerja di hospital. Yang terakhir pula kita tengok contoh di Taipei, Taiwan, di mana bandar Taipei telah mengumumkan langkah pelepasan ekonomi jangka pendek untuk perniagaan tempatan sebagai tindak balas kepada COVID-19. Termasuklah penangguhan dan pengurangan cukai, pengurangan sewa, kadar faedah istimewa dan subsidi lain untuk mencegah pengangkuran besaran dan penutupan perniagaan. Jadi langkah-langkah ini melengkapkan program bantuan ekonomi jangka sederhana atau dipanggil sebagai medium term kerajaan pusat Taiwan. Jadi ini antara secara global je lah mengenai inisiatif kerajaan untuk mengatasi ataupun isu di bandar ataupun secara umumnya negara itu sendiri. Terima kasih. Saya akan menjawab persoalan moderator berkenaan dengan insentif kerajaan dalam membantu rakyat. Saya akan menguraikan isi-isi saya daripada sudut bandar di Malaysia. Akibat daripada COVID-19, kita dapat mengetahui bahawa ekonomi telah jatuh merundum, khususnya ekonomi di bandar. Akibat daripada COVID, pendapatan penduduk bandar telah terjejas dan sekaligus ekonomi bandar menjadi tidak produktif. Maka, kerajaan telah memberikan insentif iaitu bantuan kepada penduduk untuk meneruskan aktiviti bandar untuk membantu ekonomi agar terus bangun akibat daripada COVID-19. Bagi penduduk bandar, kerajaan telah memberikan bantuan kepada semua penduduk mengikut kategori pendapatan isi rumah mereka.
Bagi isi rumah yang berpendapatan RM4,000 dan ke bawah, kerajaan telah memberikan RM1,600, manakala bagi isi rumah yang berpendapatan RM4,001 hingga RM8,000 telah mendapat bantuan sebanyak RM1,000. Manakala bagi kategori bujang yang berpendapatan RM2,000 dan ke bawah telah menerima RM800, manakala kategori bujang yang berpendapatan RM2,001 hingga RM4,000 telah memperoleh RM500. Di sini kita dapat melihat bahawa kerajaan telah memberi bantuan kepada penduduk-penduduk, khususnya penduduk bandar, agar mereka dapat melangsungkan ekonomi akibat daripada COVID-19. Seterusnya, kerajaan turut memberikan bantuan kepada para usahawan, peniaga dan PKS, iaitu perusahaan kecil dan sederhana. Seperti yang kita tahu, perusahaan kecil dan sederhana iaitu PKS adalah tulang belakang ekonomi bandar dan seterusnya menyumbang kepada ekonomi negara. Maka, bagi membantu usahawan dan peniaga ini untuk terus melanjutkan aktiviti perniagaan bagi membantu ekonomi bandar, Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi telah membantu para usahawan untuk memberikan skim sebagai suntikan modal pusingan kepada mereka untuk memulihkan dan memulakan semula perniagaan yang terjejas akibat COVID-19. Selain itu, RM500 juga telah diberikan kepada peniaga kecil bagi membantu bagi pelangsungan ekonomi yang terjejas akibat daripada COVID-19. 40,000 penjaja dan peniaga di Kuala Lumpur terjejas akibat daripada COVID-19 ini. Maka, bantuan yang telah diberikan oleh kerajaan kepada penduduk bandar pastinya dapat membantu mereka bagi memulihkan semula ekonomi bandar. Baiklah, terima kasih kepada panel kita yang ketujuh dan yang kelapan. Jadi kita pergi yang terakhir. Soalan kita yang terakhir, iaitu kepada panel kita yang ke-9 dan ke-10. Jadi apabila kita melihat kerajaan telah menyediakan insentif bantuan yang sangat banyak kepada rakyat, jadi apakah kesan kepada rakyat tu sendiri, apa kesan kepada ekonomi tu sendiri untuk kita, orang kata, menaikkan baliklah ekonomi tu? Macam mana kita nak menggerakkan semula ekonomi-ekonomi dalam sektor di Malaysia? Jadi kita teruskan kepada panel kita yang terakhir, iaitu ke-9 ke-10, untuk membincangkan tentang isu ini. Dipersilakan. Terima kasih, saudari. Berbalik kepada persoalan saudari, iaitu kesan bantuan kerajaan kepada rakyat, apa yang dapat saya katakan ialah kesannya dapat terbahagi kepada dua, iaitu kesan positif dan semestinya ada kesan negatifnya juga. Jadi, saya akan mengulas mengenai kesan positif bantuan kerajaan kepada rakyat. Pertama sekali, secara umumnya yang kita ketahui, bantuan yang disalurkan oleh kerajaan ini sememangnya membantu rakyat untuk meneruskan kehidupan mereka pada situasi sukar ini. Jadi, melalui paket prihatin, iaitu bantuan prihatin nasional BPN yang disalurkan oleh kerajaan kepada golongan B40 dan M40, membolehkan mereka ini untuk membeli barangan keperluan dan menggunakan wang bantuan tersebut untuk meneruskan kehidupan mereka. Oleh itu, golongan ini tidak runsing untuk mencari wang tambahan bagi membiayai kehidupan mereka. Seperti yang kita maklum, sejak keluarnya arahan PKP, semua orang dikehendaki untuk stay at home. Maka ia juga menimbulkan kebimbangan dalam kalangan rakyat, kerana jika mereka tidak keluar untuk bekerja dan hanya duduk di rumah, mereka tidak ada penghasilan, mereka tidak ada pendapatan untuk menyara keluarga dan menyara hidup mereka. Jadi, kerajaan telah memberi inisiatif untuk melaksanakan pengecualian sewa dan penangguhan bayaran pinjaman serta diskaun bil elektrik untuk rakyat agar mereka
tidak perlu bimbang untuk menjelaskan bil-bil ini dalam masa yang terdekat. Jadi rakyat dapat menggunakan wang yang ada untuk membeli barangan keperluan yang lebih penting, ataupun mereka boleh menggunakan wang yang mereka ada untuk memulakan bisnes online untuk menjana pendapatan sampingan. Kesan seterusnya ialah rakyat dapat mengekalkan pekerjaan mereka. Disebabkan oleh penyebaran wabak COVID-19 ini, banyak sektor ekonomi yang menjadi lumpuh dan kesannya ramai yang telah diberhentikan kerja. Manakala bagi mereka yang bekerja sendiri, mereka kehilangan punca pendapatan mereka. Oleh itu, kerajaan telah melaksanakan subsidi upah, di mana kerajaan telah memberi bantuan kewangan segera kepada majikan yang mengalami pengurangan sebanyak 50% agar majikan dapat mengekalkan lebih ramai pekerja. Subsidi upah ini telah dilanjutkan selama 3 bulan dan dijangka dapat membantu majikan mengekalkan lebih banyak pekerja. Dan ramai juga rakyat yang akan menerima manfaat hasil daripada pelaksanaan subsidi upah ini. Di samping itu, melalui program ini, majikan juga tidak dibenarkan untuk memotong gaji pekerja mereka yang sedia ada. Seterusnya, saya serahkan kepada Saudari Azinda untuk menerangkan kesan yang lain. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Menjawab kepada soalan panel mengenai kesan bantuan kerajaan kepada rakyat. Baru saja sebentar tadi, rakan saya menjelaskan mengenai kesan positif yang dirasai daripada bantuan kerajaan kepada rakyat. Namun, apa yang saya ingin bahaskan sekarang ni, walaupun kesan positif turut diperolehi, namun dalam masa yang sama, kesan negatif juga turut dirasai. Saya ingin beri gambaran umum. Kejadian COVID menyebabkan 60% aktiviti ekonomi terpaksa ditangguhkan dan 40% lagi hanyalah melibatkan aktiviti perniagaan yang hanya memerlui keperluan asas sahaja. Namun, menyedari situasi tersebut, kerajaan telah memperkenalkan prihatin, iaitu bantuan kepada rakyat, kerana rakyat sangat terjejas semasa kejadian COVID ini. Namun, bantuan yang lewat dikeluarkan atau dikreditkan kepada rakyat, seperti kita tahu, bantuan yang dikeluarkan baru-baru ini mengikut fasa-fasa, menyebabkan kesan negatif turut dirasai. Aktiviti ekonomi yang tertangguh menyebabkan rakyat hanya bergantung kepada bantuan, dan bantuan yang lewat dikeluarkan menyebabkan rakyat merasai kesan negatif tersebut. Dalam masa yang sama, sekatan pergerakan menyukarkan mereka untuk keluar mencari rezeki, dan dalam masa yang sama, mereka yang hanya bergantung kepada bantuan dan bantuan yang lambat dikeluarkan menyebabkan mereka sangat terasa kesan negatif daripada bantuan tersebut. Yang kedua, kesan negatifnya adalah rakyat hanya bergantung kepada bantuan kerajaan sahaja. Tidak dinafikan dalam kejadian COVID ni, di mana sekatan pergerakan menyebabkan rakyat hanya berada di rumah. Namun, walaupun rakyat di rumah, media sosial boleh digunakan untuk aktiviti perniagaan. Dan segelintir rakyat yang hanya bergantung kepada bantuan, mereka tidak mencari kaedah lain untuk menjana pendapatan. Sedangkan mereka boleh menggunakan platform media sosial untuk berniaga. Namun tidak dinafikan juga terdapat segelintir rakyat yang tidak mengetahui cara menggunakan platform media sosial ini. Oleh itu, saya sarankan kepada masyarakat, khususnya pihak kerajaan, menyediakan satu platform percuma untuk rakyat mempelajari aktiviti perniagaan secara tak sekalian, agar inisiatif lain boleh dilakukan untuk memperolehi ataupun menjana pendapatan untuk meneruskan kehidupan seharian. Sekian, terima kasih. Terima kasih kepada panel kita yang terakhir. Betul, kita kata kesan kepada rakyat. Semestinya lah ada kesan kepada mahasiswa,
kepada orang kata pekerja-pekerja yang bawah gaji B40, pekerja-pekerja macam mana nak menggerakkan sektor permis, perniagaan, perhotelan, orang kata industri-industri perkilangan dan sebagainya. Bagaimana diorang nak menerajui ataupun menambah baik diorang punya sektor tersebut. Jadi terima kasih kepada semua moderator atas penjelasan yang sangat ringkas, padat dan orang kata baik dan memberi kefahaman kepada semua pendengar dan semua yang melihat. Okey, terima kasih kepada semua. Baiklah, jadinya tanpa buang masa, kita akhiri kita dengan terima kasih semua dan selamat tinggal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.